That's it. Hey, that's it. Now, Abazalwane. I figured it out, but it was a standard. What are you doing? Yang bawa tunjuk pilihan itu angfil. Ia kerana ngiyek. Ia ni engkau understand macam itu kerana ngiyek. Aku boleh kapsel. Mina angfil ini ngiyek buat nama je. Wen mabung asapung. Apa yang appointment next time mabifunugus? Ia sendiri tunggu cerita nak buat nama min.